3 recommended perfume untuk pegawai bank wanita. Kalau kat Biebon, diorang biasanya beli yang mana? Okey, yang pertama adalah Biebon London. Biebon London ni adalah inspired daripada Jo Malone English Pear. Okey, kita cuba ya. Okey. Okey, ni sedap sangat sebab apa tahu? Dia punya note fruity dari buah pear. Sangat-sangat juicy punya bau dan floral tu, note tu ada daripada white freesia. Okey. Dan dia ada smooth sikit bau daripada amber. So, dia taklah sweet sangat daripada amber tu. Dan dia macam elegant, mewah punya bau kan. Okay, boleh cuba Biebon London. Alright. Okay, so yang kedua adalah Biebon Be You. Okay, Biebon Be You ni saya sendiri suka sebab apa tahu. Cuba. Ini adalah inspired daripada Because It's You, Imperial Armani. Okay. Oh guys, ini kalau macam orang yang suka bau manis, fruity daripada raspberry. Dan dia dia fruity, sweet fruity, tapi dia ada bau sweet yang sensual daripada vanilla juga. Okay. Soft, feminine. Ni kalau pakai memang orang cakap bau perfume kita sedap. Okay. Dan dia ada not-not musky tu. Musky tu buat dia macam sexy. Tapi sexy yang orang kata tak ketara sangat lah. Okay. Okay, so sangat sedap. Biebon Be You ni boleh cuba. Dan yang terakhir, yang ni adalah bukan inspired daripada mana-mana jenama kat luar sana. Kita panggil dia For Her by Biebon. Ini adalah signature scent daripada Biebon. Yang pertama keluaran daripada Biebon. Okay. Oh, siapa suka bau macam fresh, soft, vanilla. Sikit je bau vanilla dia. Dan dia ada bau bunga peony blossom tu. Dan blooming bunga peony tu buat dia macam orang kata comfort, wonderful punya experience bila kita pakai For Her by Biebon ni. Mana yang tak suka pakai, mana yang nak pakai perfume tapi dia tak nak bau perfume yang kuat sangat, okay? Saya recommend pakai For Her by Biebon. Sangat sedap. Okay? So boleh cuba For Her Be You. Okay, dan Biebon London. Okay, boleh cuba. Okay, nak dapatkan kat mana? Baca dekat description kat bawah. Thank you guys.